kita meneruskan jelajah peduli rumah di hari yang kedua. Jadi dalam pagi tadi kita terima satu panggilan SOS call yang mengatakan tentang keadaan Pakcik Azri di kawasan sini. Inilah keadaan rumah beliau yang kita lihat. Di mana rumah ini sekarang masih beliau usaha untuk mendapatkan milikan tanah untuk duduk secara legal di sini. Masa sekarang dikiranya beliau menumpang di kawasan ini tanpa sebarang geran tanah dengan keadaan anak yang kelima beliau mengalami penyakit saraf. Jadi MAPIM datang ke sini, insyaAllah kita telah pun hantar bantuan awal, bantuan makanan. Kemudian kita juga insyaAllah akan pergi kepada pihak-pihak berikutnya untuk membantu untuk follow up atau perkembangan supaya dapat meringankan bebanan yang ditanggung oleh Pakcik Azri. Jadi insyaAllah kepada sahabat-sahabat MAPIM yang di luar sana yang ingin turut sama membantu meringankan penderitaan saudara seagama kita, rakyat Malaysia, sumbanglah di www.bantuumah.com.